Allah seorang ni diam-diam masuk dalam bathtub. Seronok sangat tu, masya Allah. Apa? Hey, apa? Apa? Diam-diam masuk bathtub ni, masya Allah. Hey, habis ni yang pampers sekali. Adik dah. Ha, ha, ha. Ha, ha. Amboi nak kenakan orang ya. Dah, dah. Cukup, cukup, cukup. Masya Allah. Dah, adik, jom. Afwa. Amboi. Tengok tu. Allah, seorang ni. Diam-diam masuk dalam bathtub. Seronok sangat tu, masya Allah. Afwa. Hey, apa? Apa? Diam-diam masuk bathtub ni, masya Allah. Hey, habis ni yang pampers sekali. Adik dah. Ha, ha, ha. Ha, ha. Amboi nak kenakan orang ya. Dah, dah. Cukup, cukup, cukup. Masya Allah. Tengok. Dah, adik, jom. Afwa. Amboi. Tengok tu.